Hari ini kita lancarkan satu kad kerja yang telah dilaksanakan oleh pemuda di Labuan. Dia bermula di Labuan. Kita test di Labuan. Lepas itu di Labuan Kuala Lumpur. Dan hari ini Putrajaya bekerjasama dengan pihak Petronas di mana kita beri tiap-tiap motosikal kita pack RM5 satu motosikal. Kerana kita hendak yang motosikal yang kuasa kecil. Dan kita akan buat dua kali seminggu. Dua kali sebulan. Minggu kedua dan minggu ketiga. Dan kita akan buat di sini lah. Lain-lain. Kita akan buat berapa PC? 11. Tujuan kita ialah untuk meringankan bebanan. Khususannya kawan-kawan kita yang memakai motor ni boleh ambil secara apa ni, percuma minyak ni usaha ketua pemuda bahagian. Dan kita akan gerakkan di seluruh wilayah Persekutuan. Started dengan Labuan, Kuala Lumpur dah 3-4 bahagian je. Bandar Terdak dah, Segambut dah, Bintang dah, Setiawangsa dah. Setiawangsa dan Bapantan buat. Jadi kita akan gerakkan di tiap-tiap kawasan. Tujuan saya seperti saya cakap tadi, saya arahkan pemuda dalam negeri untuk cuba mencari kaedah-kaedah yang boleh mengurangkan kekangan kehidupan khususnya anak-anak muda dan warga kota. Okay. Sejak bila ia dilaksanakan? Kita last month kita try dekat Labuan. Labuan dah buat dua kali dan Kuala Lumpur dah buat. So saya sekarang buat dan kita akan teruskan. Sampai bila? Sampai tengok keadaan ekonomi negara, tengok keadaan ekonomi kawan-kawan saya. Kalau mereka perlu, kita akan bantu terus. Kalau di Putrajaya memang akan di sini sajalah? Ya, tak, kita akan ubah. Okey, ubah. Ini pertama di sini, kita akan ubah tempat prinsip lain, tetap prinsip. Okey? Okey. Sorry.